Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Amans Domai. Hari ini kita ada pratonton iOS 6 daripada Apple. Seperti yang anda sedia maklum, ini adalah sistem operasi terkini, update terkini, kemaskini terkini, maafkan kami, daripada Apple. Jom kita lihat apakah pembaruan yang ada. Jadi kita tengok pada bar notifikasi. Jika anda boleh lihat, pada bahagian atas terdapat butang untuk tap to tweet. Jadi anda boleh secara langsung untuk melakukan update untuk tweet anda secara terus. Seterusnya, seperti kita sedia maklum, Apple tidak lagi menggunakan pemetaan daripada Google. Mereka menggunakan sistem pemetaan mereka sendiri. Jadi di sini kami ada peta daripada Apple, bandar New York. Ini adalah dia punya mode 3D. Jika anda boleh lihat keseluruhan bandar New York dalam 3 dimensi. Tapi jika kita pergi ke Malaysia, kami kembali pada moda biasa, standard. Kami akan, jika anda bandingkan dengan iOS 5, anda boleh lihat map yang ada pada iOS 5 dan menggunakan Google Map lebih detail, lebih terperinci berbanding dengan iOS 6. Jadi jika anda menggunakan Google Map dengan banyak dan yang penting bagi anda, sistem pemetaan baru iOS 6 ini mungkin menyebabkan anda marah pada setting. Ada beberapa setting baru. Jadi kita ada untuk privacy. Jika anda lihat privacy ini, anda boleh menghalang aplikasi daripada mengakses data anda jika anda tidak mahu. Seperti kontak, anda boleh menghalang aplikasi-aplikasi ini daripada mencari anda atau menggunakan data anda. Ini adalah rupa App Store sekarang untuk iOS 6. Ianya lebih grafikal dan tidak lagi, dia sudah grafikal dan ia kelihatan lebih menarik. Jika anda pergi ke chat, anda boleh lihat pentatalan yang berbeza. Jadi ianya lebih cantik dan tidak salah jika katakan ia kini mempunyai rupa seakan Google Play, Play Store. Seterusnya kita boleh melihat Safari pula. Safari kini mempunyai sokongan untuk share terus pada bahagian bawah. Jika anda lihat, terdapat pelbagai option. Dan satu lagi yang baru, jika melihat daripada landscape, secara automatik Safari menjadi mode full screen. Dan jika anda mahu mengembalikan semula bar, ianya anda perlu menekan. Seterusnya kita akan melihat fungsi kamera pula. Let's see camera. Dan terkini ialah fungsi panorama di sini. Daripada panorama, anda hanya perlu menekan butang dan mengambil gambar mengikut apa yang diberikan. Kami ada mengambil gambar sebelum ini. Ini gambar kami ambil awal tadi. Dan daripada kamera tadi, sekali lagi jika anda lihat pada sini, terdapat butang dan anda boleh share terus gambar tadi menggunakan Facebook, Twitter dan aplikasi-aplikasi lain yang ada. Seterusnya kita ada aplikasi Passbook. Malangnya di Malaysia ia masih lagi belum diaktifkan dan tidak lagi, masih belum boleh digunakan. Kami tidak tahu bila ia akan berfungsi di Malaysia. Dan yang terakhir sekali, jika anda mahu mencari nama-nama teman di dalam phone book, kini bar search di atas ini kekal di bahagian atas dan tidak hilang apabila anda melakukan pentatalan ke bawah
atau ke atas. Jadi sekian saja untuk waktu ini peratuntut untuk iOS 6, dan kami diberitahu ianya sudah boleh dimuat turun oleh pengguna-pengguna iOS di Malaysia. Jadi kami harap dengan apa yang kami tunjukkan ini, anda boleh tahu apakah yang anda akan hilang dan apakah yang anda akan dapat bila melakukan penaiktarafan ke iOS 6. Sekian saja daripada saya, Oberfin dan juga Amar Firdaus. Jika anda sukakan video ini, sila like, dan jika anda mahukan video daripada kami, sila langgani laman YouTube kami. Sekian saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.